I'm going far out, I'm going far out. Tak payah banyak lah. At least dia cakap Autobots. Ah, itu pun dah okey lah. Usaha tangga kerjaya itulah. Korang lah support saya kan. Ya Allah. Oh, lagi satu nak bayar duit Tfinity lagi. Duit Tfinity RM102 setiap bulan. Yang alert yang korang duk tengok macam-macam tu kan. Nak kena bayar tiap-tiap bulan $20. RM100 ke lah. Gila lah. Bila fikir balik lah banyak. Tak apa. We just keep it. Orang kata apa? Keep it open minded lah. You haven't slept. Benda-benda macam ni kan. Kalau kita lagi kita fikir overthinking, kita complain, lagi jauh lah rezeki tu nak datang. Just kita ni kena relax dan berdoa lah. Jangan lupa lah. Lepas eh. Yelah, Ankiro, kalau kata ada voice line dia, apa nama Optimus Prime sebut? Autobots! Nah, cukup lah. Autobots! Mungkin sebab dia tak boleh sebut kot. Dia macam copywriting kot lah. Kalau dia buat macam tu, takut nanti GG pula. Kena copyright tu. Alamak, ada Farah Mercy lah, bro. Nice. Farah, Farah. Menggoy Farah, menggoy Farah. Mana Farah tu? Kau mati dah. SRG menang lah. Nice ah. Eh, hey, Fire Flood team mana lah? Negara mana lah? Careful, careful. Saya yang tukar crosshair ni. Boleh masuk, Rick. Balik, Rick. Balik, balik, balik. Kalau tak mati. Turki. Aduh. Rik punya ulti dah okey dah tadi. Tapi ni pula dia ulti pula. Kalau Farah tu ni kan, kalau Farah tu tak ulti dah menang ah. Taklah apa tu. Pak eh. Aduh, silap tadi. Kita silap-silap. Patutnya kita back tadi. Rick boleh full focus dekat ni je. Dekat berjaga queen ni. Tembak jaga queen. Would you rather fight a chicken every time you get in your car or fight a lion once every year? Oh, gila macam tu ni soalan dia. We are about to lose the lead.
Nah, you tu. Saya rasa saya nak lawan singa lah setiap tahun. Anak lawan ayam hari-hari. Lala nak masuk-masuk, nak masuk kereta pula tu. Setiap kali nak masuk kereta lawan ayam. GG lah. Aduh. Bro. Aduh, kita ni kena staggered ni. Okay, ada ulti lah. Combo dengan ni lah, dengan Genji. Alamak, lost the lead pula dah. Nice, nice, nice. Nice. Stay near my ada siapa bawah tu? Bawah dia. Aduh, tak sempat. Wait, thank you for the light, bye. Wey, dia ni cari saya dulu lah. Kefu Farah, Kefu Farah. Aduh. Aduh, mati kat saya. Dang it, man. Boleh, boleh, boleh. Ramah teramati. Nice. What the heck? Sweaty game, guys. Dang it, man. Oh! Dia orang tukar lah. Tak ada Farah dah.
Droid spawn activated. Enemy here. Enemy see you. I am on fire. Come face me. Enemy here. That's not a Genji though. My ultimate is almost ready. Enemy spotted. 30 seconds. Go go push her, push her. Dah saya bunuh 3 orang. Oh menang guys, GG. Jangan main tu bazooka guys. Ha. Proses bazooka kata Angkero. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.